Pada tanggal 14 Mac 2011, lahirnya seorang putri yang menjadi kesayangan dan kebanggaan Encik Ruslan Hafizi bin Yahya dan Puan Nadia binti Mazlan. Beliau bercita-cita untuk menjadi seorang saintis dan berpegang kepada moto hidup, "If there is a will, there is a way." Dengan disiplin dan komitmen yang tinggi, beliau telah dilantik sebagai pengawas sekolah, pengerusi sukan permainan lompat tali dan naib setiausaha unit beruniform Pandu Puteri Tunas. Berkat usaha dan kesungguhan beliau, beliau telah memenangi Anugerah Murid Cemerlang Sukan 2021 dan Anugerah Kehadiran Cemerlang PDPR bulan Ogos 2021. Antara pencapaian beliau di peringkat negeri ialah Johan Recorder peringkat Putrajaya 2023, Johan Single Rope Freestyle peringkat Putrajaya 2021, Johan 180 Seconds Single Rope Speed Putrajaya 2021 and 2022, Johan Relay 30 Seconds Single Rope Team Speed Putrajaya 2022, dan Johan 30 Seconds Single Rope Double Under Relay Putrajaya 2021. Pencapaian di peringkat kebangsaan pula ialah beliau telah berjaya memenangi tempat ketiga Video Kreatif Amalan Baik peringkat kebangsaan 2023 dan memenangi tempat ketiga Pertandingan Kalam Jama'i peringkat kebangsaan 2023. Dengan kecemerlangan beliau dalam bidang hal ehwal murid diiringi dengan sahsiah terpuji telah melayakkan Orkid Nadirah binti Ruslan Hafizi dinobatkan sebagai tokoh kanak-kanak perempuan bagi tahun 2023-2024.